الحكيم اللهم إنا نسألك الصدق في القول والإخلاص في العمل اللهم آمين أما بعد. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Kita dipanjangkan umur oleh Allah, diberikan kesihatan dan diberikan taufik oleh Allah SWT dapat bersama-sama membaca hadis-hadis baginda Nabi SAW. Kita dah masuk separuh yang kedua daripada bulan Zulkaidah, maknanya kita dah dekat sangat dengan bulan Zulhijjah. 10 hari pertama bulan Zulhijjah adalah 10 hari yang paling mulia dalam setahun. Jadi dalam 2 minggu lagi insya-Allah kita akan bertemu dengan hari-hari tersebut. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat manfaatkan. Dan pagi ini kita selain daripada niat kita nak menambahkan cinta dan kenal kita pada Nabi Muhammad SAW, kita juga memuliakan bulan Zulkaidah, bulan yang dimuliakan oleh Allah, dan bersiap untuk bulan Zulhijjah ataupun 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Okey, kita terus pergi kepada bab yang baru pada pagi ini, iaitu bab as-sabr, bab as-sabr, bab sabar. As-sabru, yang sabarlah. Kita terus pergi kepada pertama sekali, macam biasa kita sebutkan sebelum-sebelum ni, Imam An-Nawawi akan mulakan setiap bab dengan ayat Quran yang berkaitan. Jadi ini ada beberapa ayat Al-Quran yang berkaitan dengannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bisanadin muttasilin anil Imam An-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Qala Babus sabri, qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu isbiru wassabiru. Ali Imran. Wahai orang yang beriman, bersabarlah dan kuatkanlah kesabaranmu. Wa qala ta'ala wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Pasti kami akan uji kalian dengan sedikit daripada kejap kena sabar kan? Sabar. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Pasti kami akan uji kalian dengan ketakutan, sedikit daripada ketakutan, kelaparan, kurang harta, jiwa, tanaman-tanaman. Wa basyiris sabirin, berikanlah kabar gembira kepada orang yang sabar. So ayat tu pun jelas dan kita tak payah nak terangkan satu persatu. Terus pergi kepada ayat yang berikutnya. Wa qala ta'ala innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya sahaja diberikan ganjaran kepada orang yang ataupun disempurnakan bagi orang yang sabar itu pahala mereka bighairi hisab, tanpa terkira. Wa qala ta'ala wa laman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Orang yang sabar dan memaafkan, wa ghafara, orang yang memaafkan, inna dzalika lamin azmil umur. Demikian itu adalah antara perkara yang dikira berat. Berat maksudnya diambil berat ataupun mendapat pahala yang besarlah, ataupun perlu diambil berat. Kemudiannya ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Minta tolong dah dengan sabar dan solat, sungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar.
Wa qala ta'ala wa lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin. Dan pasti kami akan uji kalian sehingga kami mengetahui orang yang berjihad di kalangan kalian dan orang yang bersabar. Wal ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufatun. Dan ayat-ayat tentang perintah sabar dan menerangkan kelebihan sabar adalah banyak dan diketahui. Maknanya ialah kita pun tahulah memang terlalu banyak ayat cerita tentang sabar, dan antara yang paling biasa sekali kita dengar dan besar dan kita kata apa menjadi semangat untuk kita adalah innallaha ma'as sabirin. Sungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Apa lagi kita nak Allah Ta'ala bersama dengan orang yang sabar. Kita besarkan sikit ni. Okey. Bismillah. Oops. Okey. Jadi hadis yang pertama daripada Babus Sabri adalah qal wa an Abi Malik al-Harith bin Asim al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru syatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ard was-salatu nur was-sadaqatu burhan was-sabru dhiya wal qur'anu hujjatun laka aw 'alaik kullun nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha aw mubiquha rawahu Muslim. Hadis daripada Abu Malik Al-Harith Ibn Asim Al-Ash'ari. Abu Malik Al-Harith Ibn Asim Al-Ash'ari. Kalau kita tengok nama beliau disebutkan di sini Abu Malik Al-Harith bin Asim. Nama kalau kita tengok dalam sirah nama beliau memang ada kata apa khilaf di kalangan para ulama. Yang pastinya gelaran beliau Abu Malik Al-Ash'ari itu sangat terkenal. Ada yang kata nama beliau Ka'ab bin Asim Al-Ash'ari. Tapi Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari radhiyallahu anhu adalah sahabat yang terkenal. Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari adalah sahabat daripada kalau kita ingat kabilah Al-Ash'ari sama macam kabilah Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu yang datang dari Yaman, datang ke Madinah. Mereka memeluk Islam beramai-ramai, golongan yang dipanggil sebagai Ash'ariyin. Dan Abu Malik Al-Ash'ari adalah sahabat yang banyak berperang dengan Rasulullah SAW. Kadang-kadang baginda utuskan Abu Malik ni untuk mengetuai apa dipanggil tu utusan-utusan peperangan-peperangan yang kecil. Dan Abu Malik Al-Ash'ari ni banyak memberikan nasihat kepada para sahabat, para tabi'in yang datang kemudian daripada beliau, yang mana beliau sampai hampir meninggal dunia pun beliau masih lagi memberi nasihat. Antara nasihat beliau yang terkenal ketika mana beliau hampir meninggal dunia, Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari mengatakan apa dipanggilnya, halawatud dunya murratul akhirah. Kemanisan dunia adalah kepahitan akhirat, manakala kepahitan dunia adalah kemanisan akhirat. Itu juga adalah antara yang ada kaitan dengan bab kita, iaitu bab sabar. Kata-kata Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari, kata kepahitan dunia, kemanisan akhirat, kemanisan dunia, kepahitan akhirat. Okay. Beliau meninggal dunia di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, waktu tahun Amwas yang melanda kawasan Syam, kan? Yang Amwas ni tempat yang dekat dengan Palestin. Dia merebak tahun tersebut sampai dekat kawasan Syam, dekat Syria, sampai dekat Dimashq, dan ramai sahabat Nabi SAW radhiyallahu taala anhum ajma'in yang meninggal dunia. Dikatakan bahawasanya pada hari yang sama meninggal dunia Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari ni dengan Sayyidina Mu'az bin Jabal dan juga Sayyidina Abu Ubaidah Al-Jarrah. Sayyidina Abu Ubaidah Al-Jarrah dan Sayyidina Mu'az serta Sayyidina Abu Malik Al-Ash'ari meninggal hari yang sama di Syria, dekat Damsyik, dekat Dimashq, dengan sebab tahun itulah, tahun Amwas tu. Okey.
So apa kata beliau? Sayyidina Abu Malik Al-Asy'ari mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "At-tuhuru syatrul iman." Bersuci adalah separuh daripada iman. Syatru lebih tepat kita sebutkan separuh. Kan kalau at-tuhuru ataupun at-taharatu minal iman, bersuci adalah sebahagian daripada iman. Tapi perkataan syatru maksudnya separuh, kan? Maknanya besar betul. Apa disebutkan sebagai separuh daripada iman. Okey, nak ceritanya besar sangat pahala ataupun kelebihan bersuci, dan sebahagian ulama menyatakan iman dekat sini maksudnya iman secara hakiki, maknanya separuh daripada iman adalah bersuci dengan arti kata suci luar dan suci dalam, zahir dan juga batin, dan suci yang luar pula diperlukan untuk menunaikan ibadah-ibadah. Jadi memang dia adalah separuh daripada iman. Sebahagian daripada para ulama macam Imam Nawawi sendiri mengatakan al-iman dekat sini maksudnya as-solah. Jadi kalau tak bersuci tak sah solat. Jadi at-tuhuru syatrul iman. Hanya bersuci itu adalah separuh daripada solat. Okey. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Membaca alhamdulillah, sebutan alhamdulillah akan memenuhi timbangan. Timbangan dekat hari akhirat nanti akan penuh dengan membaca alhamdulillah. Alhamdulillahi tamla'ul mizan. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Memuji Allah Subhanahu wa taala, kan, akan memenuhkan timbangan semula yang mana kita dah belajar dalam akidah pun, kan, berkaitan dengan mizan di akhirat, kan, yang akan menimbangkan, akan tengokkan macam mana kita punya amalan kita. Walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani ma bainas sama atau tamla'u ma bainas samawati wal ard. Subhanallah walhamdulillah, bacaan subhanallah walhamdulillah akan memenuhkan antara langit dan bumi. Ini yang ingat para ulama biasa sebut betapa sebenarnya satu saat pun kalau kita sia-siakan akan menyebabkan kita menyesal dekat akhirat nanti. Ya, satu saat, bukan kata 1 minit. Kalau macam mana pula kalau 10 minit, kalau 1 jam, kalau 1 hari, kalau berbulan-bulan. Kita habiskan macam tu je sia-sia, kita akan menyesal tak sudah. Satu saat pun menyesal tak sudah, sebab satu saat tu sempat sebut alhamdulillah, dan alhamdulillah akan memenuhkan timbangan. Alhamdulillah tamla'ul mizan. Kita kalau manusia ni terlepas daripada peluang dapat RM1,000 pun dia akan rasa kecewa, dia akan rasa menyesal. Ini kan pula tak dapat memenuhkan timbangan semua sekali. Jadi tentulah lagi besar penyesalan bagi orang yang membiarkan sahaja masa dia berlalu tanpa dipenuhkan dengan amal ibadat. So alhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani atau tamla'u ma bainas samawati wal ard. Wassalatu nur, dan salat adalah cahaya. As-salah nur, was-salatu nur. Maknanya salat itu memberikan cahaya bagi orang yang menunaikan salat itu, menunjukkan kepada jalan yang benar di dunia dan di akhirat, kan? Jadi cahaya, bahkan sebagian ulama mengatakan maksudnya dekat sini bila dia nak di dunia dia dapat cahaya untuk tunjuk mana yang betul mana yang salah. Kemudiannya di akhirat, di padang di titian sirat, dia dapat cahaya untuk melalui titian sirat itu dengan terang. Dan kita kadang-kadang kalau nak jalan, walaupun kita naik kereta ada suluhan lampu sekalipun, bila lampu jalan tak berfungsi, kita jadi susah juga, kan? Gelap gelita jalan kita. Ini kan pula di akhirat nanti. Jadi wassalatu nur, wassadaqatu burhan, dan sedekah itu adalah bukti. Bukti apa dia? Bukti kepada keimanan seseorang. Iman seseorang itu antara tanda dia adalah dia rajin bersedekah. Bukti ataupun kita kata hujjah, kan? Burhan ni macam itulah. Bukti bahawasanya seseorang itu beriman. Sebab kalau dia bersedekah, dia hanya mengharapkan balasan daripada Allah. Maknanya betul lah dia beriman.
Kan kalau dia tak beriman, payahlah dia nak bersedekah. Macam itulah. Wasabru dhiya. Dan sabar itu pula adalah cahaya yang terang benderang. As-sabru dhiya. Dhiya ni kalau kita tengok kamus dia sebut dhiya adalah syiddatun nur. Cahaya yang terang benderang. Cahaya yang terang benderang. Itu maksud dhiya. Maknanya kesabaran akan membukakan cahaya kepada kegelapan dan juga kesulitan. Apa-apa kesukaran yang kita hadapi, sabarlah penerangnya. Maknanya kalau kita tak sabar, kita akan sentiasa duduk dalam zulmat ataupun dalam keadaan gelisah, dalam keadaan tak tentu arah, dalam keadaan tak tenang. Sebab ujian Allah Ta'ala bagi pada semua. Allah Ta'ala sebut dalam ayat tadi kan kita baca, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, pasti kami akan uji kalian. So ujian memang ada, tapi sabarlah yang menyebabkan seorang itu dapat cahaya, dapat clarity kan dipanggil. Maknanya kita rasa tenang sebab bila kita nampak macam ni kan. Jadi bila sabar tu yang baru kita boleh berfikir dengan baik, boleh bertindak dengan baik. Kan? Sebab kalau kita tak sabar, kita akan serabut memanjang kan? Dengan satu ujian. Itu baru satu kan. Kalau ujian lain, ujian lagi. Tapi dengan sabar, seorang tu boleh dengan boleh bertindak dengan tenang. Okey, berfikir dengan tenang. Wal Qur'anu hujjatun laka au alaika. Quran itu sama ada menjadi hujah untuk engkau ataupun hujah ke atas engkau. Hanya hujah kepada engkau kalau engkau ikut perintah dia. Hujah ke atas engkau, lepas kau baca dia, tapi engkau lawan dia, maka jadilah dia hujah ke atas engkau. Na'udzubillah. Dan kemudiannya, kullun nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Setiap seseorang daripada kullun nas, setiap orang lah kan. Setiap orang yaghdu maksudnya berpergian pada waktu pagi ataupun bangun pada waktu pagi kan. Yaghdu wa yaruh kan. Maksudnya pagi dan petang kan. Jadi berpagi-pagi seseorang itu sama ada dia mentaati Allah ataupun dia lawan Allah Ta'ala. Macam itulah maknanya. Kan? Maknanya sama ada dia membebaskan diri dia, fabai'un nafsahu, dia menjual diri dia ataupun membebaskan diri dia, maksudnya bebaskan diri dia daripada famu'tiquha kan, membebaskan diri dia. Bai'un nafsahu famu'tiquha, menjual diri dia maka dia membebaskannya. Membebaskan maknanya dia lepaskan diri dia daripada segala kita panggil belenggu dunia ataupun dosa-dosa di dunia ni lah, ataupun kehinaan dunia. Maknanya macam ni kan. Kalau orang yang kita panggil hamba kan, hamba ni antara kita kata dia menjadi satu kehinaan lah bagi manusia sesama manusia kan, sebab dia kena ikut jelah tunduk jelah kepada Tuhan dia kan. Ini hamba sesama manusia hamba Allah mulia, hamba pada manusia kan hina, hamba pada harta, hamba pada makhluk adalah satu perkara yang hina. Maka membebaskan daripada kehinaan itu, daripada belenggu dunia, daripada menjadi hamba pada dunia, ini dipanggil sebagai famu'tiquha. Dia bebaskan diri dia daripada belenggu dunia, daripada kesukaran-kesukaran dunia, au mubiquha, ataupun membinasakan diri dia sendiri. Hanya antara dua je manusia ni kan. Setiap pagi kullun nasi yaghdu, pagi-pagi dia antara dua, sama ada dia dapat bebaskan diri dia ataupun dia menghancurkan diri dia sendiri. Menghancurkan diri dia sendiri maknanya dia buat maksiat dan sebagainya lah. Dia sendiri yang merosakkan diri dia. Okey. Jadi nak tunjuk apa tu? Nak tunjuk bahawa kita ni perlu menjaga umur kita dalam ketaatan kepada Allah SWT pada setiap hari. Maka Nabi SAW ceritakan beberapa perkara, beberapa amalan yang besar dia punya faedah, walaupun nampak macam kecil saja dia punya cara dia kan. At-tuhur, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Kemudiannya yang besar-besar seperti as-salah, as-sadaqah, as-sabru dan juga Al-Quran. Okey.
So ini semua antaranya. Dan pengajaran daripada hadis ni yang besar sekali adalah berkaitan dengan sabar tadilah. Sebab itu bab ni bab sabar. Was-sabru dhiya. As-sabru dhiya. Sabar adalah cahaya yang terang benderang. Okay, kita pergi pada hadis yang berikutnya, hadis ke-26 ataupun hadis kedua daripada bab ni. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa an Abi Sa'id bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhuma anna nasa min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum summa sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma 'indah faqala lahum hina anfaqa kulla shay'in bi yadi ma yakun 'indi min khairin falan addakhirahu 'ankum wa man yasta'fif yu'iffahu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah wa man yatasabbar yusabbirhu Allah wa ma u'tiya ahadun 'ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Muttafaqun alaih. Daripada Sayyidina Abu Sa'id bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu, sahabat yang terkenal Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, beliau kata anna nasa minal ansar, adalah beberapa orang daripada Ansar, orang Madinah, sa'alu Rasulullah SAW, minta masa kesini minta sedekah lah daripada Rasulullah, minta pemberian daripada Rasulullah SAW, lalu fa'atahum, lalu Rasulullah SAW pun bagi. Kemudian summa sa'aluhu fa'atahum, dia minta lagi dan Rasulullah bagi lagi hatta nafida ma indah, sampai habis yang ada di sisi Rasulullah SAW, dah belanjakan semua sekali. Dan kemudiannya faqala lahum hina anfaqa kulla shay'in bi yadi, maka Rasulullah pun bersabda ketika mana baginda telah menginfakkan semua yang ada pada tangan baginda, maknanya yang ada pada baginda sebut ma yakun indi min khairin, aku dah tak ada, aku takkan simpan harta aku, kan? Falan addakhirahu ankum, yang mana aku tak bagi pada kalian. Maknanya semuanya aku bagi pada kalian. Wa may yasta'fif yu'iffahu Allah, sesiapa yang tak minta-minta, kan, afu kat situ tu maksudnya dia menahan diri dia, kan, daripada minta-minta, yu'iffahu Allah, Allah yang akan bagi kepada dia, Allah yang akan bagi dia selamat. Iffah tu akan datangnya daripada Allah, kan, kehormatan diri serta kepuasan, semuanya Allah Ta'ala akan bagi. Kemudiannya wa may yastaghni yughnihillah, sesiapa yang berasa cukup, dia rasa dah cukup lah, dia rasa dah dah banyak dah yang Allah Ta'ala bagi, maka yughnihillah, Allah yang akan kayakan dia kat sini ni bukanlah kaya dunia saja, tetapi juga termasuk kaya jiwa, kan, hati dia jadi kaya, dia tak nampaklah perkara lain sebagai besar selain daripada Allah, selain daripada kaya yang betul-betul secara fizikal lah, Allah akan buka rezeki bagi dia. Wa may yastaghni yughnihillah wa may yatasabbar yusabbirhu Allah, siapa yang berusaha untuk sabar, yatasabbar kat sini usaha untuk sabar, maka yusabbirhu Allah, maka Allah akan terus bagi dia kesabaran. Maknanya apa kat sini yang kita boleh nampak, maksudnya sabar ni dia besar, sabar ni dia bukan satu point saja, dia luas. Maknanya kesabaran tu sendiri pun dia ada besar, dia punya dimensi dia tu. Jadi kalau orang tu cuba untuk sabar, Allah kurniakan dia sabar yang lebih luas lagi daripada tu, sabar yang lebih besar lagi daripada tu. Wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa' min as-sabr, tak ada orang pun yang Allah Ta'ala bagi lebih lagi daripada pemberian yang lebih baik ataupun yang lebih luas daripada sabar. Okey, seterusnya hadis yang ketiga kita baca untuk dapatkan barakah. Kita cuba dapatkan hadis dengan nombor ganjil insya-Allah. Hadis yang ketiga pagi ni, wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra syakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Dan Rasulullah SAW bersabda, ajaban li amril mu'min, kan, betapa dahsyat, betapa hebatnya
urusan seorang yang beriman. Inna amrahu kullahu khair. Semua urusan dia semuanya jadi baik. Semua perkara yang berlaku semuanya jadi baik untuk dia. Walaisa dzalika li ahadin illa lil mu'min, dan tidaklah demikian itu untuk seseorang melainkan bagi orang yang beriman. Hanya orang yang beriman je dapat yang baik-baik itu. Kan? Tak ada yang lain, melainkan semuanya yang baik je untuk dia orang. In asabathu sarra syakar. Apabila dia mendapat kemudahan hidup, dapat kebahagiaan, dapat kebaikan, maka dia bersyukur, maka ia menjadi baik untuknya. Wa in asabathu dharra, apabila dia kena sesuatu yang mudarat pada dia, sempit dalam hidup dia dan sebagainya, maka sabar, dia pun bersabar. Dia sabar, maka jadilah baik juga untuk dia. Maknanya Allah Ta'ala bagi lapang, Allah Ta'ala bagi senang pun dapat kebaikan untuk dia. Allah Ta'ala bagi kesukaran, kesulitan pun baik untuk dia. Jadi ini antara perkara yang kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kebaikan bagi orang yang beriman. Sentiasa baik untuk orang yang beriman. InsyaAllah nanti minggu depan kita akan sambung lagi berkaitan dengan bab sabar, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita semua di kalangan orang yang bersabar. Wallahu alam. Ada hadis yang panjang sebenarnya pada minggu depan. Kalau kita baca 3 hadis, 4, 5, 6. Hadis 6 yang panjang kan. Hadis ke-6 ni tak sempat satu kali. Tak apa. InsyaAllah kita tengok macam mana. Mudah-mudahan. Kalau kita tak sempat pun kita baca 2 hadis je dulu. Lepas tu nanti minggu satu lagi baru kita baca yang 1 hadis yang panjang. InsyaAllah. Wallahu a'lam. Jadi cukup setakat tu. Ada soalan ke? Nampak macam tak nampak soalan. Sekejap. Tak ada. Alright. Nampak tak ada. Okey, kalau tak ada soalan, kita berhenti setakat dulu untuk pagi ni, insyaAllah. Dan kita doakanlah mudah-mudahan kita dan keluarga kita semua sekali lah Allah Ta'ala kurniakan sabar, dan sabar itu menjadi dhiya untuk kita, cahaya yang terang benderang untuk kita, dan kita dapat bertambah rasa cinta, rasa rindu kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Pagi-pagi kita dihiasi dengan kemanisan membaca sabda-sabda baginda Nabi Muhammad SAW, dan kita banyak berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Antara manfaat kita baca hadis adalah kita akan dapat banyak berselawat, kan? Sama ada kita membaca ataupun kita mendengar, kita akan banyak berselawat pada baginda Nabi Muhammad SAW. Cukup setakat itu. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'alna ma 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana وقرابات لنا في ديننا مع القدر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء نهضا بالخير نكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكرم برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن يأتينا رسول المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب صابيح الغراب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.